DK Green, warna popular di antara warna hijau yang ada. Hai Samurayan, bayangkan warna ni pada cover set korang. Wow, jom follow step untuk buat. First, lepas gosok, masuk epoxy. Tak licin lah tanpa epoxy korang. Lepas tu, masuk base coat silver. Pemilihan warna base coat penting tau. Ketiga, spray warna tersebut iaitu DK Green. Jangan lupa tukar coat bagi efek lebih glow dan tahan lama. Pastikan dari Samurai tau. Sila komen warna apa lagi nak kami review. Jangan lupa like dan follow.